welcome back to my YouTube channel. Jeung beureu da thanggasine Mosul Purau jeung majeungi khana thane thangde. Jeung nya driver a koron driver a. Malik ye driver na Malik. Malik ye. Malik a nise ang se Malik a. Oh driver a ye. Tempurida manusia kena ni, ulaman tambah war ya, barang gila. Ini musul pura punya, takkan mana lagi ni busy, macam tu ngisai busy apa pura, kali jangan orang tu ya. Ini lagi ni busy orang takkan dia ni jangan pergi. Mana ke? Mana lima jenis? Recording dia macam mana? Buki enggak. Recording, kena recording kerja yang mana? Papa buki nabi baik. Dah, jangan pernah musul burun pun, now musul burun. Biar jangan ada Nippon ke lain, kan? Jangan Nippon na nongdong mana? Now Nippon keluar, tapi nanti baterai halam tu sih, lama. Bidor sih, terbaik sih, mama bi. Nanti musul gura-gura. Kali jangan ada lagi ya. Kali mesti pun tu sana tu musul gara. Ini Sunday na hari mager ni season tu. Jangan pernah ni awak jangan. Nih mana agak busy dong men. Now dah, oh baik. Rumah ini apa ya? Mangsir pada kali tua ini ya, student pernah ada sasih dong. Maka ini orang dekat lah. Nah, ini kan baru di rumah ke mana ya? Orang nama orang dekat mana? Masuk pro, dek. Harap kita tuh kan nih hasil nih. Lo? Sekarang lebih dari ke nih? Itu lah. Oma Saura. Sandri ke? Iku nak kau kena nih. Kena nih, oh stick atau enggak? Baik, yo senar baik. Kena kena nih, cuma baik, cuma cuma. Kena stick. Nampai ke? Drum bodong mana ya? Tu drum kelang lazim pula. Barat raya kita na, kari bahasa yang lain ya. Kelang nasi. Nai benci kelang nasi. You know, nai stick. Ini takkan susah. Tukan kayu mana yang sih kau di ni? Papa song nai, oma song nai ni. Ini kari singa sedih ya. Ya udah dong ni. Eh, oma sahun nak kena, ni bond di kandang luman ini pre, udah bond dong. Eh, mazang di kandang bond ke? Mazang di kandang bond ke? Bond sih kau salah, mau bond kau nafidin. Bond kau kasih ni, mazang kelak. Masuk je neng tangi ke? Yes. Kesian nama. Kesian itu rapi lagi dusun berat tight tight mama. Nio so guys ni punya boiler. Nau omak itu apa ini? Omak ni orang dia. Apa ni orang ni? Full kemantan bang. Guys ni apa kah dah kah dia? Tundia, alu, sambaran kerja. Eh, omel ni ya. Sawah sini, ini ateng leg piece. Membeli dong kaya sabri ni. Udah kira pun kami. Ini jadu oma, nauza lifar dong ya. Ready jaga sini ya. Time lagi tu loman. Ini jauh loman. Mana lo lap dikit, baru lap dia.